Wahabi tak nak disebut Wahabi. Itu kamu saja yang sebut kami Wahabi. Kami ni tak Wahabi. Lalu yang menyebut itu Wahabi siapa? Coba kita tengok buku yang ditulis oleh Sulaiman bin Abdul Wahhab, saudara kandung daripada Muhammad bin Abdul Wahhab. Dia menulis buku tentang menolak Al-Wahabiyah. Mufti mazhab Syafi'i masa itu di Makkah Al-Mukarramah bernama berjudul kitab Fitnatul Wahhabiyah. Jadi nama ini bukan datang belakangan, memanglah itu nama yang dah lama dinisbatkan kepada Muhammad bin Abdul Wahhab. Tapi bila disebut kata Wahabiyah, nama ini dah rosak, nama ini dah tak elok. Oleh sebab itu berganti nama dia, bersalin kulit menjadi Salafi, nisbatan ila salaf. Sebenarnya orang yang berkata ana Salafi, maka ini penamaan bid'ah, kerana sahabat pun tak pernah sebut diri dia Salafi. Cuba tunjukkan sama saya, ada tak pernah Abu Hurairah berkata ana Abu Hurairah as-Salafi? Tak ada. Ada tak pernah Imam Ahmad bin Hanbal berkata ana Ahmad bin Hanbal as-Salafi? Tak ada. Maka menggunakan kata Salafi ini pun bid'ah sebenarnya. Makna nisbatan ila salaf itu dari hadis Nabi, khairul qurun qarni, sebaik-baik abad-abadku, tsummal ladzina yalunahum, satu abad selepas itu, tsummal ladzina yalunahum, satu abad selepas itu. Itulah makna salaf, 3 abad awal yang al-usur al-mufaddalah, yakni zaman yang afdal, yang utama. Dari mana diambil? Dari sunnah, dari hadis Nabi Muhammad SAW. Nah, apakah Datuk Naib Mufti, Datuk Profesor, Rektor kita, apakah kami ni semua pengikut salaf? Ya, kami semua ikut salaf. Yang kita ikut dalam bidang fiqh siapa? Syafi'i. Imam Syafi'i meninggal tahun berapa? 204. Apakah 204 itu masuk dalam 3 abad pertama? Ya. Kitab hadis yang kita pakai apa? Sahih Bukhari. Sahih Bukhari meninggal bila? 256. 256 masuk dalam 3 abad pertama. Maka kita ini, tafsir kita baca apa? Tafsir Tabari. Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari hidup pada 3 abad yang pertama. Maka kita ini semuanya pengikut salaf. Maka bila ada orang berkata kami ni salaf, kamu tak salaf, kita ni semuanya khalaf. Sebab yang hidup selepas abad 4, 5, 6 sampai 14 sekarang ni, kita semua ni khalaf, tapi kita mengikut salaf. Adapun berbeza dalam suatu masalah, kita tak boleh tuduh tunjuk orang bid'ah, hai ahli bid'ah, hanya karena berbeza dalam masalah kunut subuh. Ikhtilaf tidak menyebabkan orang menjadi ahlul bid'ah. Maka banyak orang yang marah kepada Wahabi, Salafi, kerana apa? Kerana lidah yang tajam membid'ahkan orang yang tidak pelaku bid'ah. Hanya masalah talaffuz bin niyah, hanya masalah basmalah jahar, hanya masalah doa mengangkat tangan menyapu muka, hanya masalah membaca Yasin, hanya masalah baca Sayyidina, hanya masalah khilafiyah, lalu membid'ahkan orang. Itu jangan ikut Ustaz Somad tu, ahlul bid'ah tu. Sebab dia kata Allahumma salli ala Sayyidina. Ini masalah-masalah yang menurut istilah qutila bahsan. Masalah ni dah dibahas oleh para ulama. Saking banyaknya masalah ni diulang-ulang, maka saya tulis buku bertajuk 37 masalah popular. 37 masalah popular. Sebab di mana-mana masjid bila saya bagi tazkirah, buka soal jawab, itu aja yang dia tanya. Masalah usolli, masalah kunut subuh, masalah tahlil, masalah Sayyidina, masalah maulid Nabi, masalah bid'ah. Akhirnya saya tulis buku. Bila orang tanya saya, Ustaz, apa hukum kita baca Yasin ramai-ramai, tahlil? Saya tak jawab lagi, baca je lah buku tu.
Oleh sebab itu maka masalah khilafiyah ini tidak menyebabkan kita menjadi bid'ah. Zaman Imam Malik bin Anas, dia imam Darul Hijrah Madinah. Imam Malik tak baca Fatihah, tak baca basmalah dalam Fatihah. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mazhab yang ditetapkan masa itu mazhab Malik. Maka semua jamaah haji yang datang ikut mazhab Malik. Kita di Malaysia, mazhab yang dipakai di Selangor mazhab Syafi'i, ikutlah mazhab Syafi'i. Ustaz Somad, nanti Ustaz jadi imam maghrib, tolonglah janganlah saya jadi imam. Saya di mana-mana tempat tak nak jadi imam, tapi kerana kuis memaksa, maka saya maju. Tapi saya tanya dulu, orang kuis ni di mana? Selangor. Selangor ni pakai mazhab apa? Syafi'i. Maka saya guna mazhab Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Bila saya tadi sembahyang Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salat maghrib itu sah, tapi saya dah bangkitkan fitnah kerana orang Selangor pakai mazhab Syafi'i, saya bawa mazhab Ambali. Syukur-syukur tak saya bawa mazhab Maliki. Saya belajar guru-guru kami mazhab Maliki di Maghribi. Balik ke Riau, Pekanbaru mazhab Syafi'i. Kerajaan Siak Seri Indrapura dulu sampai saat ini bermazhab Syafi'i. Maliki subuh dia kunutnya sebelum rukuk, selepas ayat walam yakul lahu kufuwan ahad, terus baca kunut. Kunut dia tak berbunyi, kunut silent. Baru rukuk. Andai saya buat mazhab Maliki itu di Riau, Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, rakaat kedua saya baca kunut sebelum rukuk. Lepas sembahyang makmum dah berbisik, apa imam kita ni ISIS, menimbulkan fitnah. Maka jangan bawa mazhab baru pada komuniti yang dah beramal dengan mazhab lama. Selangor mazhab Syafi'i, bawa mazhab Syafi'i. Kadang orang ni sengaja nak tunjuk baru setakat nak bagi tahu, tengok aku beza kan, tengok aku beza. Syekh Abdul Rahman Sudais, bila dia imam di Masjidil Arab, dia baca basmalah sir. Tapi manakala dia sembahyang di Jakarta, Masjid Istiqlal, diminta dia jadi imam, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Cari video di YouTube Syekh Abdul Rahman Sudais Istiqlal, enter, dapat. Rakaat pertama dia baca basmalah jahar, selepas amin dia baca lagi basmalah jahar sekali lagi, Bismillahirrahmanirrahim, Sabbih isma rabbikal a'la. Bila di Makkah dia baca sir. Apa sebab? Sebab Makkah pakai mazhab Hambali, Jakarta pakai mazhab Syafi'i. Yang baca basmalah jahar di tempat mazhab Syafi'i memanglah baik. Oleh sebab itu maka kita tetap pakai mazhab dan ikut mazhab am, mazhab man yufti, mazhabul am, mazhab man yufti. Mazhab orang awam yang dipakai am adalah mazhab yang difatwakan oleh kerajaan, maka kita ikut mazhab Syafi'i. Wallahu a'lam.